Okay, hello, hello guys, hello, welcome to the stream. Hai. Hello, now we with Giammo. So, okay, now kita kemungkinan akan ada the third person. Sekejap, and thanks guys for the two more subscribers. Now I'm at 46, thank you so much. Wait lah, I'll be playing soon. Biar aku reply my friend sekejap. Now I am very angry. Say hi guys, siapa yang watching right now? Sekejap, macam mana aku nak tengok aku punya Discord apa, aku tag Discord number tu, yang hashtag dah tak ada lah. Dulu ada bawah ni usually. Tak ada lah bawah tu. Bawah tu ada nama kau. Ichiro Syahid. Kau tekan dekat mute. Tekan dekat profile kau. Profile aku. Settings. Settings. My account. Tu my account. Streamer mode enable. Oh, dia privacy. Ya, aku check kau punya. Check. Hello Syafiq, jangan Syafiq. 0210. 0210 eh. Hashtag 0210. Alright, Syafiq, already. Dia call misi aku. Risau kot dulu. Harap korang suka lah. Finally, aku actually buka lampu. Korang duk minta aku buka lampu kan. Actually, I don't really like playing in this kind of lighting. Tapi in the future, aku akan angkat lighting system untuk depan PC aku, so that I can actually playing games in the dark. Mesti ada lighting kat muka aku. Buat LED strip way. Memanglah, that's my plan. Okay, pending already. Frost. Invite people. Yeah. No. Right, not this one. Macam mana itu kita buat eh? Oh. Could invite call to the PUBG team. Okay then. Wei, sokok dalam bilik je sia. Nak buat macam mana? Aku tengah broke right now. Memang kau tak kisah? Ha? Parents aku. Memang kau. Parents kau. Parents aku okay. Tak bila memang bagus kat sini. Parents aku okay eh. Dia orang chill. Ayah aku bising tadi bau vape. Ya, I'm waiting for Pak, man. Syafiq. Alah, dia tak tengok dah. Sekejap, aku nak tarik dia naik atas sekejap. Sekejap eh. Siapa? Fatah. Yang Fatah tu lah. Hai. Okay, Fatah masuk. Kau tarik dia ke apa, Ji? Sekejap eh. Okay, yes. Okay. Fatah. Alright. Ni Fatah Amin ke? Hai. The fuck tu, Ji? No. Tarik dia ke apa, Ji? Sekejap, aku rasa dengan bunyi echo suara aku. Tu, Fatah buka stream kau. Lel. Aku kata aku mute. Aku tutup lah. Ni so. Good one. Buka good. Biar viewer. Tak tutup. Tutup mute je. Tutup mute je. Tapi buka video. Sekejap. Kau dah add kat Steam lah aku. Dah kan? Okay, kau add aku kan. Apa nama kau tadi? Siapa ni Syah? Tu ni Syafiq. Syafiq dia. Aku kenal dia di Sam kat PC. Basically. Oh, hello, PC. Hi guys. Welcome to the stream. Thank you. Okay, bye. Share invite. Sekejap, apa nama kau punya Steam again? Perompak Beriman.
Tak ada pun. Ya, yeah, ada. Perempat beriman. Online kosong. Nope, tak ada. In-game name jangan terkejut eh. Sekejap, in-game name kau apa? Tak beriman. Haa, sekejap lagi kau tengok. Tak. Ada dia, cuba. Tak ada. Offline kosong. Eh, aku dah refresh kot. Invite through Steam tak boleh. Server are too busy for some reason. Sekejap eh. Ya, yeah, tu juga. Online. Nope, tak ada. Ya, aku try it. Kau ada dulu. Ya, aku restart lobby. Okay. Ada banyak perompak eh. Alright, cuba try tengok. Ada banyak perompak dekat dalam Steam ni. Mana satu ni? Nope, tak ada juga. Hati. Gambar anonymous. Gambar anonymous. Kejap. Bangsat beriman. Satan beriman. Wow. Ada juga nama tu eh. Tapi bisco nampak kau online. Tak ada pun bisco absen, tak ada pun. Cuba korang dismantle aku invite. Lepas tu kau invite. Dismantle. Ni. Masalahnya apa, dia kau boleh add. Masalahnya dia through ni. Masalahnya jamu. Masalahnya jamu, dia tak boleh add, aku tak boleh add dia. Dia hanya boleh add kita orang saja. Jadi macam aku. Dah ni. Dah approve. Dah approve lah? Dah. Aku re... Try invite dia, Cik. Saya Onyx ke? No, Giyamo. J-I-Y-Y-A-M-O. Giyamo. Aku pun reset lobby. Nama Steam kau bukan perompak. Habis kau absing. Habis kau absing. Sekarang habis kau absing? Eh, dia tukar balik? Ada tu problem. Aku tak nampak nama kau. Kan? Aku ada nama. Aku tak nampak kau. Aku nampak Amshah. Okay, so masalahnya sekarang macam ni. Okay, sekejap aku leave dulu. Okay, cuba add aku. Aku cuba add aku dulu. Okay, program beriman dah ada. Kau add dia. Share aku. Eh boleh, aku dah boleh end kau dah. Sebab kau dah kau uninstall game tu, lepas tu kau install balik. Ni main 3-man aku... squad ke apa ni? 3-man squad, let's go. Wow, let's go, nama AS ke FVP? Kau nak FVP ke? Aku mana-mana, aku mana-mana je. Aku tak kisah, tapi aku prefer TPP lah. Kalau kau nak aku perform, aku TPP. Yeah. TPP aku so-so lah, aku so-so lah, aku TPP. FVP. TPP, okay, let's go. TPP ke nama, TPP mana? Nama. Third. TPP. Third person. Aku tak perform lah TPP. FVP ni. Let me carry you. FVP player. Hidup lah. Saya noob. Butuh noob. Kau tengok dia punya clock hours dalam PUBG. Lagi tinggi pada aku dia lah. Siapa? Ngamik kau. Ni pro goal ni. Lagi capik je lah tu. Pro goal. Dan nama dia pro goal beriman. Wait, kenapa PUBG? Never mind. Aku noob. Fuck you, man. So, macam mana korang boleh kenal? Nak tahu sikit? Macam tu lah. Jumpa PC, tahu dia main game, dia tahu aku main game, tahu aku stream. Then, macam tu je. And kita orang sama group. Syah famous tu. Kita sama group PC untuk main the project. Macam bodoh-bodoh je buat tadi. Tapi still madam suka. The fuck? Itu namanya bagus. Kita tak payah. Biasanya jumpa orang. Eh, G aku nak datang kau. Lel. Alright, so. Okay, mana? Up to you guys. Tak follow je. Kalau kita pergi favorite spot. Okay, tak apa. Tak boleh. Cannot. Ni lah. Syah. Okay. Tempat biasa lah. Alright. You pick your place. 1, 2. Kita orang kita orang separate. Jalan ni. Okay tu okay? Yes. Alright. Sebab kita orang akan main separate. Yeah. Tapi nanti kita orang bertemu kembali. So, jap. One click, two click.
almost to click. Boleh, boleh. Sampai. Bye-bye. Diorang tak. Nope, tak ada. Nampak orang. So far tak ada. Dia semua pergi military dengan souvenir dengan school. Dah. Aku main PUBG Mobile. Babi laggy as fuck. Aku PUBG Mobile kan. Every time school. Ya, yeah, ada sama. Bi school kau tahu. Aku baru first time tahu perasaan crayon macam mana. Maksud apa? Crayon. Apa maksud crayon tu, aku tak faham. Dia bangunan tak rendering apa-apa. It's just a lump of, macam you know, a lump of clay, 3D clay macam tu. Ya. Faham. Okay. Dia macam tu lah. Eh, siapa tu? Hey, bud. Hi. Hey, bud. Hello. Mana sexy voice? Come on, bud. Speak. Oh, shit. Aku dah. Lepas ni kita full squad lah. Kan. Fuck lah. Dah full squad pula. Esok aku video 7. Come on, G. Kau cuti kau lag lah, cuci. Kau habis kau 3 kan? So no problem bro. Tahu, tapi aku masuk kerja aku 7. It's okay, all is well. Aku tidur aku 4, bangun aku 7, aku chill lagi. Ni kereta aku. Ambil lah, pergi lah. Bawa Syafiq kali. Who calls for my sexy voice? Yes, we all be your sexy boys. Tengah proses video. Alright. Syah tengah live. So dah ada teaser guys. Oh Syah, kau lagi tengah jalan. Yes. Kalau ada kereta dia aku mak. Oh, kita dah circle lagi. Yep. Nice lah. Very nice. Dan lagi kita pergi ke Jepun lah. Kan? Jepun. Alright. Agree. Lama sikit tak main JDBP. Tapi kalau ya, sebab apa nama tu? Sebab dah ada ni, kita main apa nama tu, kita akan main what do you call that? Dah dapat aku jam FPP. Kita main FPP. Tak, aku boleh je, cuma ni tak. First time aku main tahun ni FPP. Tak, maksud aku ni apa nama tu, bad main tu TPP, FPP. So kita akan main TPP after this. FPP after but this. But TPP dude. There you go. No, I pussy. I pussy. We all pussy, nampak macam mana. Kita dah ada pusi. Tak apa, asalkan ada pusi. Itulah. Jangan guys. Kau macam Hilmi. Tak ada. Hilmi bogil. Okay. Boleh. Hilmi tak ada kat sini. Mandi. Tidur Sunda lah. Eh, tengok orang kerja dah tidur. Aku tak tidur lagi. Fuck, sial. Evan, kau pergi esok ke? Gimana? Vans 2 hari pula, tak ada 2 minggu. Macam dengan Vans? What up? Pergi mana? Tak, Vans ada apa, business trip pergi Kedah. Wow. Wih, best ni. Best apa buat kerja gila? Main Kedah. Dapat trip tu. Hampang main Kedah. Dapat trip, oh juga bayar. Okay. Trip tapi kena bayar, what the fuck is that? Kau untuk company tampung ke? Terus. Alhamdulillah, si baik. Apa ni kau duk minta-minta aku main PUBG tapi tak ada seorang nak tengok. What the fuck, dari tadi duk spam aku. Tak ada lah, semua duk spam aku. Eh, bila PUBG. Ni, Grey Hero, bila nak live? Alas, bodoh aku nak stream. Bila aku live tak ada orang tengok. Bising tu. InsyaAllah. No weapon. Finally. Asal aku rasa aku lambat pula ni. Aku duduk laju. Korang kau ada jumpa MP. Kalau kau ada jumpa extended SMG gitar lah, telling storytelling. Kalau jumpa. What's up, bud? Saiga. I need two freaking bus stop right now. Aku ada 2 bus stop. So, okay, nice. I got you, fam. Yeah. Why tak guna pun. Nice, thank you, fam. Aku nak pergi mana ni? Aku nak pergi ke...
sini. Boleh. Alright. Publishing now. Yeah, boy. Tak sabar dah lepas tengok. Your video is out, boy. Daisu. Syah, depan ni ada bagi. Aku mak. Kau ada SMG eh, G? Uh-uh. Aku ada sup. Oh, sup nak. Yep, sup. Aku ada kompensator. Nice, thank you. Dua je ni. Tadi saya depan PC aku ni 8700 AS Rock. Oh, siapa? Ni. Baik tengah kena racun dengan aku tadi. Dia nak aku sistem baru. Aku cakap baik kau angkat coffee late terus instead kau angkat 7700K. Lagi worth it. Dah kena racun. Worth it, tapi kena ni sikit lah. Kena upgrade sikit mobo. Ayolah, mobo kena upgrade lah nak tak nak. Tapi still kau dapat high end terus kot mobo. Ya. Yeah. Even kau dia tak main. Dekat apa, semua website yang ada comparison, dia semua dia tulis apa tau. Core i7-7700K superseded by the Core i7-8087. Of course bro. Every fucking website superseded. Yang kakak, kakak kau pun Syafiq pergi sorang-sorang. Why you not calling us? Why you got alone mate? Betul tak? Solo is the best way. Tak, aku cari benda sebenarnya. Tak jumpa pula. Kau cari drop ke apa gila? Tak, aku tak merah tu. Aduh, nampak lah tadi. Apa drop? Wih, cari drop se. Tak, kalau lepas aku drop ni. Oh, dapat whole time. So, ada satu chance. Tengok. Ngang. Mana tu turun? Mana? Oh, jauh. Kita pergi ke menuju ke tempat drop sebab drop is the next circle. Yep. Okay, tu aku tak tahu. Kau tak tahu G? What the f? G? Ha. Hello G? Hello, you don't know? No, dia don't kalau the next drop, dia turun, sanalah circle dia, next circle. Okay, I noob, sorry. Okay, the more you know, the fuck G, dah berapa lama kau main G? Itulah, berapa lama, Is that? Oh no, it's not. Aku jumpa DP tadi. Ini kau hajar motor sangkut dalam air. Biasa dah. Asal aku lag semacam ni. Anyone need vertical aku nak drop? Nope. Boleh tak? Wui, motor aku bug tu. Kat dalam air. Jangan lalu situ. Tak ada situ. Aku okay dah. Jom lah. Gibiru. Let's go. Then kita boleh pergi ke warehouse kat sini, dekat hospital. Sebab drop kat area sini lah. Mana? So next circle will be here, around here, yellow. Maybe lah. You want go for action mate? Wait, aku datang kat korang. Jap, tunggu si Gigi. Pergi sini lah kot, biru tu. Naik atas sikit lah. Dari blue. Okay, good blue. Siapa ada vertical tadi? Dah aku tu, ada G. Aku ada vertical, bug stock 2 untuk Shia, quick draw AR, quick draw compensator SMP, quick draw untuk Shia, compensator Shia, tutup aku. Sini dah dilute dah. Ada kereta? Ada red zone, ada. Oh. Red zone. Aku tak ada sights langsung. Tak apa, jangan risau. Aku hogger, aku ambil semua benda. Biasa lah. Bila aku tanya siapa-siapa nak apa tu, maksudnya biar aku dah full lah tu. Oh, jangan masuk air. G, what the fuck are you? What the fuck are you doing, G? G, hello? Okay, go. Hello, G, hello? Hi. Nah, aku jump. Oh, shit. Why though? Dasar tadi. Nah. Why though, Sya? Ambil lah ni. Nah. Apa, tak jumpa lah, Sya. Okay, then. G. Up. Okay. Computer. AR. AR. Bagi aku quick draw tu. Oh, AR. The fuck G, aku I say I want AR. Ni kompensator SMG ke sini? Aku kompensator ke sini, vertical aku drop lagi satu. Quick draw SR, siapa-siapa nak. Bullet, AK. 6-2 aku drop. Go. Come. Kau dah tembak tayar? Yep, I know.
Now I regret it. Yolo lah. Mana tadi Dasya tu? Tak jumpa. Fuck. Yolo boys. Tak jauh dari sini. Tak apa, kita gerak je. Pintu dah buka eh. Oh memang buka. Memang betul buka tapi tak duduk lagi. Ada red dot kita. I need sights. Another copper set SMG. Syah. Yo. What up? Aku ada red dot. Kau nak apa? Kau nak bagi apa? Ha? Middle finger. Aku ada red dot. Alah. Okay, pro gold kau nak red dot kan? Tak. Aku dah kasi kau surprise tu. Dadah lah tu. Kau nak apa lagi? Bolehlah holo pun holo lah aku guna. Tak. Kat sini shadownya. Sini shadownya. Pegang. Ni. Apa Syafiq eh? Ha. Syafiq. Aku ada red dot. Alright. Aku masuk rumah kanan jap. Okay, kau nak masuk rumah kanan. Tak apa, tak kisah mana. Masuk. Masuk rumah mana. Masuk rumah kanan. Kau loot dulu. Okay, kita sharing. Nampak level 2 helmet beritahu eh. Masalah ni banyak gila SMG, UMP ni. What the fuck man. Nope. No red dot. Hello. Nice circle kat kita. Hello. Red dot, hello. Mana red dot ni? Mana orangnya? Dah. Dia nak action tak ada action. The fuck? Nice. Ni. Progul. Aku panggil kau Progul. Sial bodoh. Sial. Nah. Pun boleh bro. Nah, siapa nak 762 aku drop. Aku gerak ni. Lambat sangat ah. Kau Malaysia. Gerak biru. Biru-biru okay. Cinta, let's go. Let's go. Pro goal, jom kita gerak ke blue. Let's go. Jom. Jom. Flavor apa ni kalau kau isap vape tapi tak bau bilik? Bagi aku Jet Tiger je yang tak bau sangat. Nenen. Yep, Nenen. Nenen bau lah. Kentut. Flavor kentut. Kena try. Kentut udai. The fuck. Meow. I heard cat. Neko. Meow. Oh, sehari ni aku tak jumpa kucing aku. Aku tak line dia langsung hari ni. Sian dia. Traitor. Aku pergi warehouse. Traitor. Aku pergi warehouse sekejap. I need attention, human. Oh, Syah. Ada car 98. You want? Fuck. Gimme. Come here then. Ada red dot tak sana? Ada. I just need a red dot. Eh, tak ada. Tak ada. Ada holo side je. Boleh. Holo side boleh. Tu kat depan tu. Sebab aku 2 time. So okay, I drop this shit. Siapa nak bus stop bagi tahu. Sini ada semua. Kau ada 2 time? Aku pakai 2 time ni. Oh, kau nak guna. Okay. Kau ada weapon apa? Kau ada kan? M4. Currently. Oh. Kita dah lah dalam circle lagi. Wow. Oh, copper setter. Wait, mana puluh AK? Lel aku tak ambil. Aku ada a few, 15 lah kalau aku boleh bagi. Creator? Yep. On the left. Get ready. Dia berhenti. Around north. Belakang bukit ni. Aku turun bawah sekejap. Dekat luar circle eh. Alright. Aku masuk rumah korang. Tak, kita bukan kat rumah. Oh, dah keluar dah. Kita kat luar, kita tengah searching ni. Kau rasa depan rumah ni ke? Rumah depan ni? Yup. Mana kereta dia berhenti? Jangan aku tak ke kiri. Aku tak sana, aku tak baru rumah. Tak kiri kau, takut kena datang ke kiri juga. Where are you guys? Mana kereta dia berhenti? Okay, nampak. Ada pintu buka atas nampak? Pintu atas buka.
Pintu atas right. Dia buka. Baru buka tu. Yep. Rumah baru, mana? Baru buka. Rumah 40. Hi Grand Hero, welcome to the stream. Thank you. Hi Grand Hero. Tu nampak kita pintu atas dia. Tadi tutup tau. Ada kat pintu. Kita relax tu. Oh, aku nampak. Tu aku nampak kat rumah belakang. Maya ada top floor. Cik sakut dulu, sakut dulu. Syah, kau pakai kan nanti kan. Aku jahat lah tadi. Nak ambil ni. Aku dah biasa dah. Bak balik. Kau memang. Kau jijik. Nah. Call back sikit. Call back. Kau nak masuk dalam rumah ni? Boleh je nak tunggu rumah ni. Jep. Kalau kau tunggu lah, tunggu lah. Aku nak tahu lah. Sebab hari ni aku ada buat interview. Sebab aku pakai kan nanti right now. Oh, okay. Korang duduk luar, korang duduk luar. Oh, okay. Biar aku suang kat dalam. Don't go through window, Ji. Aku kisah kau masuk ikut window. Aku tengok area south. Okay, circle's coming. Sekejap, aku nak try yang ni, apa nama tu? Crowd jump. Dia kata boleh kan crowd jump. Boleh tapi susah. Yang susah, memang susah gila. Aku dah try tu, memang susah. Sebab aku duduk kat window tau. So kau boleh peek through window. Drop southeast area guard car yang marker orin. Okay, kau nampak bagi diorang tu, bagi diorang on 40 atas bukit. Hey, I'm 20 years old. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you. Guys, happy birthday. Oh, aku nampak dia. Syah, aku nampak dia. Nampak? Okay, tak tu. Circle. Okay, salah tengok. Happy birthday, motherfucker. Dia orang tengah tembak lah tu. Tembak siapa? Tak ada masuk pinggan, Ji. Tak tahu. Okay. Ji, don't stick the obvious tu. Ha, circle dekat Orin. Nak gerak? Dah. Boleh, kita gerak lagi. Go. Go first. Go first. Kenapa aku takut kebakaran kau ada orang ke? Open area boy. Okay, kau dah gerak. Dah. Just want to be sure yang tak ada orang follow belakang kita, itu je. Aku tengok belakang kanan lah. Area southwest, south. Aku nampak dia kat rumah sana. Cinta gerak gear dia. Oh shit, aku dengar dekat. Tak, tu Syafiq. Belah mana Syafiq? Aku tembak tayar kereta dia. Okay, jom lari. Just run. Dah, tak ada kereta. Jangan lari apa ni. Ding. Cover tu cover lah. Yep, dia tembak kita kiri. Yeah, MK14. Dia orang yang aku tembak tu. Dia. Dia ada MK14. Siapa? Dia noob potato. Wow, potato gila sial. The fuck? Yeah, where's your bullet? Where's your bullet, boy? Kita tak ada kereta, don't worry. Tak ada kot. Harap tak ada. Tengok tayar dia tadi. Tadi bagi je kan? Ada bagi atau bukit tu lagi? Bagi di kanan sikit. Kau nampak bagi? Mana bagi? Tu, nos aku. Kau bagi nos aku kan. Tembak tayar dia. Tembak tayar bagi tu. Yap. Aku nampak kereta depan kita. 115. Dia dekat rumah kita nak pergi. Tak, jeep. Ya rumah kita nak pergi tu ada orang. Dia tengah lari. Nampak dia lari tak? Dekat open. Bearing? 350. We shoot move. Fuck, tak nampak sial. Oh shit, ada orang tembak aku. Belakang. Dia pergi ke bagi, North. North. Open area, north. Depan kau pergul. Dekat area bush. Mana G? Belah kiri kau. Aku scope, kau tunjuk aku. Haa. Sekejap. Oh Syah. Dia seorang eh? Kam kat alas. How the hell aku tak nampak dekat sana?
Bapak potato je lah aku. Kenapa screen hitam? Kiri, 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 kiri kau, kiri kau. Kiri, belah kiri. Oh, dia, dia, habis emo. Allah, aku tak buat auto, Dafu. Kau jadi. Okay. Sorry, sorry. Okay, kita invite back lah. Siapa warm up? Okay, warm up patut dekat school. Tak, ni kita warm up loot dulu. Pun boleh boy. But tengah offline. Yeah, dia baru masuk tu, dia baru masuk. Ke toilet yap. Alright. Okay. Sama aku pergi dulu. But ni video dah keluar, aku tengok dulu. Aku start stream dulu. Start countdown dulu. Okay, 5 minutes. 5 minute break. Oh, this scene, man. Cuma minta game semalam pula. Aduh, tetik lah diorang. Tak ada orang ni. Kejap ni kejap tu, kejap ni kejap tu. Make up your mind boys. Wake up your mind. Oh my god, really? Really guys? Betul. Sekejap aku nak tengok je video kau upload. Dah habis upload kan, Bat? Dah dah. Alright, aku tengok sementara tunggu kau masuk. Dia selip. Jump scare and funny moment, nice. Dah rukuk tanda sekejap. Okay. Invite DJ. Okay dah invite dah. Bodoh saya invite. Lol, aku punya replay. Nice lah. Nice sebat. Encik lah. Anjing, anjing, anjing. FPP je, FPP. Sekejap. Baik tengah lag. Baik tengah isap kok. Lagi je lalu. Kau pun gelak. Oh, if you guys nak tengok video ni, Bud already upload, kau boleh tengok ah kita punya highlights of yesterday punya stream. That doll.
But nanti main game horror lain pula kat stream, kita orang enjoy. We will. Kalau ada yang bagus lah, kalau ada yang bagus lah. Yang multiplayer juga. Tak silap aku Slenderman sekarang dah boleh main multiplayer, tak silap aku lah. Memang ada tapi Slenderman lama sangat lah, aku nak baru. Alright, so hey guys, welcome to the stream. Hello. Hello guys. Face yang jerawat baru. Guys. Kau enjoy dia orang tu bertaruh nyawa lah, betul? Yeah boy. Kau MVP, let's go. Aku tak tahu kenapa dekat menu sorry, aku Ashina. tak macam dulu. Okay, hidup madabat ni bat dah datang. Assalamualaikum. Sorry aku tak tengok chat dia, aku tengah tengok window lain. Badru Zaman, hello. Welcome to the stream. Best tu video dia, dia punya gelak terbang. Kau nak highlight, make sure Haji jerit pi channel saya. My god. Shit, Syafiq, I'm getting only 80 FPS yo. What happened to PUBG? Syafiq yang tu buat cara highlight semalam. Tempat lawak gila. Holy shit. Sekejap. Notification. Kenapa shadows aku high? What? Dia reset tu kot, tak tahu. There we go, 90. Fuck, turun balik. I hope the shape's okay. Yeah, it's okay. It looks good. Make gaming, hello. So where are we going? Okay, we decide that the new guy untuk kita. Go Syafiq. Pick a place, we follow you. Bodoh saya ada video babi, memang babi bodoh saya. Aku tengok bodoh saya. Kalau nak highlight, make sure je picture saya. Tak apa. Sekejap, nak drop mana ni? Tak tahu. Syafiq, go Syafiq. Pilih. Pedo then, let's go. Go. Romak lah. Pedo. Drop kat sini. Bukan apa, Fortnite? Ada Hilmi ke? Hilmi tak? Nope. Turun. YOLO, main sama-sama lah. Cuma-cuma. Turun tengah-tengah stadium lah. Ada dengan suara orang gay. Itu Syafiq. Wow. I'm gay. Wow. Tapi laju okay, guys, dia game lag tak dekat stream. Aku pun laju juga. Aku dah the first one nak turun ni. Aku dekat ni je rumah belakang ni. Tak ada orang area aku. Siang aku selih. Nice. Let's go. Let's do this boy. Tunggu belakang aku. Aku. Okay. Oh, you okay boy? Are you okay boy? Where are you? Oh, dia pergi fighting kat stadium terus. Okay, GG. Nice. No worries. King PUBG, man. How the fuck you survive? 20 MB je kot. How the fuck you survive though? That's the question. Bro. Eh, Bud, kau tak nampak ni ke, Bud? Okay. Yeah. Ada M16 6 ni. Tak apa. Tung lah, nyawa dah sikit. Tak apa. Jom. Kita boleh fighter ni. Okay, Fuji. Aku nak fighter apa, sort of. Oh, kau tak ada weapon lagi eh? Ni? Saiga. Eh. Ada orang. Siapa ni? Aku. Hai. Jom. That, don't kill each other. Memang kita kot lakang, Open tak? Fuck. YOLO guys, let's go. YOLO. Apa tu? Apa tu? Fucker. Ambil 45 dah. Crossbow lah. YOLO. Let's test our ability. Ability to what? Crossbow. Stream lagging eh? Sekejap guys. Aku tak tahu PUBG. Motherfuck PUBG, man.
Every time dia update ni si memang problem dia. Oh, ada orang. Shotgun Saiga, Saiga turun bawah je, turun bawah je, turun bawah. Tengok kita. We regroup, regroup, regroup. Kita regroup tu. Ni apa? Aku dengar di atas. Dia kasut boleh ambil sel. Kat atas sekali dia, kat atas sekali. Aku dengar, aku dengar, aku dengar. Sini, sini, sini. Sini, Pak. Knock down. Nice. Mana tu, mana tu? Kat atas sekali, atas sekali, atas sekali. Jom naik atas, cepat. Oh, dia tembak aku, dia tembak aku. Dia jump. Belum, belum, belum. Jauh dah. Tangga, tangga, tangga. Tangga, tangga atas. Help. Help. Oh, ada lagi seorang kat belakang kanan. Belakang kanan. Ah. Aku tak ada weapon. Motherfucker. Game, man. Lagging scream. Huh, sejuk. I'm hungry though. Selalunya 120 FPS tau in game ni, 80-70 lepas turun 50. Ah, Magnum challenge. No man. The fight is going on, PUBG. It's fucking 12:30 PM. G dah G. Aku takut kalau aku tak tidur nanti aku barai gila waktu buat kerja ni. Tak, kita tidur pukul 2 je. Okay, pukul 2 kita stop, okay? Okay, okay. Alright, alright, okay. Jom. Dia pukul 2 sambung pergi. Macam ni lah G, aku sayang kau. Yeah, ready. Macam biasalah, one fucking kalau G. Tak okay ke aku tukar game, fuck this. Come on, okay, okay. Okay, but okay, no worry, but okay, but. Eh tak, bagus juga kalau tukar game aku boleh tutup. No, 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 tak ada. Oh, fuck no. Fuck. Tak tidur kan budak ni kan. Tak tidur budak ni. Tapi kita buat dia selit every Wednesday lah macam. Kira esoknya G akan cuti. Aku nak buat series. Ya, memang tu. Tu, cakap itu series. Macam esok hari Khamis tu. Sebab G tidur. No, I mean like, bukan streamingnya series. Like recordingnya. Ah, yelah tu aku cakap. Memang recording lah. Kira Rabu malam kita record lah. Recording session. Lepas kita stream, contohnya, after kita siapa stream. Siapa belakang Vans? Aku ada webcam. Hello, hello. By the way, G yang tak ada webcam. Aku tak stream malam ni. Apa nama? Janji dengan tanggungjawab. Jangan apa? Stream malam-malam. Tak, masa aku macam ni tau. Kita stream on that Wednesday, kita stream dulu. After kita stream, then kita baca dia select. Dia select which kau 2 pagi tu. Bo, nice. Fuck no, man. Macam mana, Bud? How do you feel about that? Aku tengok lah. Kalau aku rasa nak stream. Oh fuck. Bukan tak stream. Maksud aku macam after stream. Kalau if kita stream on the Wednesday. After stream boleh, tu kita record. Tu maksud aku. Kita record kudu pagi pun best. Esok tak tidur. Water treatment. Let's go. Okay then. Water treatment. Darkness YouTube. Main cops. Main cops. Main cop. Cops apa? Cop. Calls of Duty. Aku nak pick belah kiri punya Shah, lubang ah. Yo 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 yo. Middle punya lubang. Aku tak mandi lagi Baju sabun tadi. tak, aku mandi dah. Apa baju dalam? Ini jaket. Nampak tak bra dia? Baju dalam dia. Nampak tak baju dalam ai? Nampak. Aku tak buat. Is that Shasha? Ah yes. Very. Very true. Oh shit, ramai saya turun dekat situ. I don't laku care. Laku beraria ramai. Biola dia. Grand Heroes, tolong beritahu kan kalau sim dah okay or not. Ada satu squad. I don't atas care. Atas ya. Tapi dia orang gliding. Oh, kiri kita orang. Bawa aku pun ada. Why you guys nak ikut kita? Why? Why? Aku pergi center. Following you, Bud. Kau pergi yang belah kiri dia ni, pergi, aku pergi kanan. Dia pergi belah kiri tu juga. Oh shit, dia orang pergi belah kiri. Dua squad Dua squad? The fuck? Dua orang ke dua squad? Dua squad. Military base KL. Nice. Dia orang dua datang ke depan aku. Yang biru tu. Aku tak ada weapon Aku hanya healing saja. But if you have a weapon, halo.
I do have a weapon. Tapi tak. Mana dia orang? Kau jumpa kau dia orang. Depan biru biru biru. Fuck. Take damage. Oh tak. Siapa jadi kap? Tu aku. Syah. Aku saiga. Jap, kita tunggu dia orang. Kita play it safe. Okay. Let me loot first. Okay, ada dekat bangunan ni. Aku tak tahu dia orang pergi mana ni. Fuck. Dia orang dekat belah atas tu hujung. Yang biru tu bat. Belah kiri yang aku nak pergi. Dia lah tahu tak? Masalahnya nak tahu like literally right now live dia kat mana. Where the exact position lah. Ya yeah, pistol tu bagus. I need like a short range scope or something. Oh, siapa pecahkan tu? Aku. Ya, aku datang rumah kau Syah. Jangan sampai aku saiga kau. Sini saiga kat sini. Gi. Oh, sikit agak baik. Tung ah. Tu. Tu dia. Knock Seko. Nice. Nice one. Kat belah mana? Dead. Ni, belaku. North, straight north. Aku tak tahu yang lain mana, sekejap. Yeah. Aku tak ada heal. Nice. Ada songi. Nice. Songi. Seko lagi. Dia demam aku. Dia dekat atas water tank. Water tank ketiga belah kiri jauh. Yang ketiga. Nice. Belum. Tu dua round down. Oh, yeah, aku nak loot dia jap. Apa? Kat atas eh. Ha, water tank, water tank. I'm not sure. Dia kat atas. Dah depan aku. How the fuck? Ada lagi. Ada lagi. Mister, yo, but everybody's hello, welcome. Aku ada scar dia, Syah. Dah, aku ambil lah. Cari dulu dong. Yeah, PUBG Mobile is good yo. Fuck PUBG PC, yep. We play PUBG Mobile. Apparently it's good. Where's the second team? Kenapa buat mati dulu? Can't again. Sorry but nah, ni tadi. It's okay man. Unlucky. Aku ingat sebab Syah kata dia kat atas lagi kan. So aku buat single fire tau. Bila tiba-tiba puk kat depan mata aku. Tak, tu idea aku. Aku nampak tadi yang dekat tank ni. Tank yang ketiga kiri tu. Kiri sekali. So ada lain. Oh well. Miscommunication. How's the stream guys? MS Dows. Stream okay tak? Apa khabar? Baik. Baik saja. Aku just baru habis edit video. Aku baru je keluar tadi. Kalau korang nak check. Asal muka senyum tukar benda haram. Tak faham apa benda kau cakap ni. Hah? Apa benda kau cakap ni? Aku tak tahu. Ashraf. Fuck. Should we move? Kita orang jauh pada circle ni. You should. Saya pergi check. Alright. Don't forget to share that video. Yep. It's very nice video. Very nice. Dah semua dah? Dah. Oh, by the way, chat, I am officially 20 today, right now. Happy birthday to you, you live in the zoo. Ow. You look like a monkey. And it's masa lagi nak sambung buki, mak betul. Madagascar, man. Fuck, the circle is too far. It's okay, man. All is well. All is well. All is well. Tene. Lagu apa? Okay then. kena follow Ci. Ci kena follow. Sambil tengah main PUBG mobile sekali nak. Wow. Sementara tunggu kita kan. Eh? Sebut asal Ashraf retracted all the messages. Never mind. Nani? Tak Ashraf, aku tak tahu. Aku tak faham apa soalan kau. Aku tak faham soalan kau ni tadi tu. Kenapa muka aku... What? Never mind. I cannot catch up. I'm so slow right now.
Lagi aku masuk balik. Alright. Take your time, boy. We are not going anywhere. Tadi aku menang je time kau balik. Sial. Apa dia? Apa dia? PUBG Mobile. PUBG Mobile. Ada UMP sini? Anyone nak UMP? Come here. Boleh tak? Come here, there's a UMP, boy. Oh, dah daily dah. Aku main voice tak dengar. Apa PUBG Mobile? Is it? Aku dapat 4 crit. Aku dah buka-buka first crit tu dapat barang rare. Aku macam what the fuck. Tapi tak ada tak boleh jual pun semua tu. Itulah dia, aku boleh jual aku kaya lah. Aku boleh beli 2 kopi PUBG untuk orang. Yang siapa-siapa tengah tengok stream sekarang. Boleh bagi free giveaway. Subscribe kat aku dulu kau kasi giveaway. 100 subscriber aku dah janji kan. Lagi korang lagi korang tak capai target aku, no way. Sekali. Adik aku cukup eh. Let's go. Aku dengan Shaz daripada San Martin. I don't know man. I don't know what the problem. So ni guys. Oh, aku punya PUBG. Oh. There's my PUBG on mobile. Nanti aku try tengok macam mana nak stream. Aku dah jumpa cara lah nak main PUBG mobile ni dekat PC. So aku boleh. Kalau korang nak lah, lol. Kalau korang nak kita stream PUBG mobile, which I'm not sure why you want. Internet error. Dari PUBG lah. Ha, kena connection kena bagus lah nak main. Guys, circle guys. Oh, level 3 yellow. Hello, hello yellow melo. Apa dia? One bat. Okay. What's up, dude? Welcome to the stream. We got 9 viewers in here. Hello, hello, welcome. Download je stream live. Stream pakai tu. No, I mean like aku nak stream. Aku buka overlay, buka webcam apa semua ni. Sebab kalau aku stream dekat phone je, apa guna, bosan lah. Yep. Phone apa tu? Huawei P9 je. Oh. Aku ada choice untuk birthday present like phone ke upgrade PC. And I'm like, i7-8700K. Come on, but upgrade PC though. PC, bro. Phone later lah. Sekat. Ayo. Guys, welcome to the stream guys. Jarang tau, apa aku tak tahu apa jadi dengan korang tau. Tapi jarang pukul 12 ada orang tengok. Sekarang cuti sekolah. Yes. Tak masalahnya cuti sekolah. Hari tu tak ramai. So, how? How je? Diorang baru nak biasakan nak tidur lambat eh. Baru nak biasakan eh. Wow. Yelah cuti, okay dia kena biasa-biasa dulu, dah seminggu baru dia ni. Guys, I got a freaking 7 first aid right now. Lol, what's up? Hello, welcome. Thank you for joining us on this late night stream. Yep, today is my birthday guys. Give me something, donate me RM2. Give me RM2 guys, I need to buy tip ice. Raja Muhammad Akil, nanti dah banyak subs tengah malam lah, ramai orang bro. Ya, yeah, tapi sadly aku punya subs ramai still orang berada sekolah. Yep, apparently. You lambat sebab nak bangun awal. Yes, you got me Grand Hero, you are correct. Oh, but kau dah set kau punya donation ke RM2 ke? Tak tahu, aku pun cari. Tak, kau dah Ah. Tak, kau dah set cek. Donation kan? Tak kan? Kau set donation limit masa aku minimum. Belum. Sekejap, aku nak check ni. Ha, but transfer duit aku buat aku donate kau. What the... Oh, iya dah aku lupa. Tu nanti later. Mana tu later? Kalau aku masuk circle dulu. Tipping. Chicken dinner. Chicken dinner aku tak ada.
GG lah. Minimum memang memang RM2 shit. Apa yang kau mepek ni? Syak. Apa dia? Ada orang eh belah kiri kita. Ya, oh, aku nampak ada orang depan aku. Oh, padan lah lag stream aku. Guys, bubu. Dekat. Asal ada apa? Aku ada orang. Aku punya playback tengah on. Lel. Kanan kita. Kanan kita kereta. Bagi. Get ready. Hey, thank you Ashraf. Thank you for the birthday song, lol. G. Siapa lagi G? Tembak lah G. Dia stop. Kat belah kau G. Dia stop dulu. Tak, dia tak stop. Dia gerak. Dia member dia yang tu. Bering. Masukkan. Yep, kami. Wait, run. Ratus Gaming, Deuce Bolt, Nani. No spamming, dude. MS Dos, welcome back. Welcome back, boys. Happy birthday, bud, to rule. Hello there. Thank you. Thank you for the birthday wish. Lel. Level 3 vest ni dah pun dah habis. No camping dude. We don't want the wins, we want the kills. Yeah. We don't mind about the wins, we mind about the kills. The number that you can get. Go for kills, not the win. Because if you go for kills, you will eventually win. Birthday call ke buat hari ni? Yep. Today's my birthday boy. Come on guys, donate to bud. Donate to bud. I am officially 42 minutes 18. As a 20 years old. 18. But sweet 20. But sweet 20 dah now. This vote for the win. Nani Raptors. Oh but can you exchange your age to me, but I feel old right now. No. Kau berapa je? 26. 24 gila, 26 lagi aku depressed tak? Kau 26 dia aku dah depressed ah. Stalker Area 51 27 tau. Oh by the way, shout out to Stalker Area 51. Good guy. A very amazing streamer, Malaysian streamer. Go check him out on YouTube. Dekat tahun 265 dia orang. Okay then. All right. Roger that. Muka macam 50 kan? Muka aku tua sial. Dah sikit. Dan ni. You know that way. Yang bagi tadi aku tu. Orang je tengok. Aha, kenapa pun. Share lah bagi ramai ni. Yep. Casual stream. Asal tak payah lompat ke tayar ni, Bat? Kalau guys follow me on Twitch, I will be live mostly on Twitch, not YouTube. Bat, tengok aku, Bat. So, yeah. Ha, tengok kau. Yeah, I'm watching. Apa sal dengan pistol kau macam tu? This is Fortnite, dude. Jangan nak refresh itu. Alright. Okay. The fuck. No. What is no. No. Dad pots. I'm here tripping bro. No. What the heck is going on, people? Use dad pots for that's washing. That's my Twitch link. Don't forget to follow. Give me a follow. Roblox Gaming 2018 NM Daniel Side Apit 69 Myres V Pro Azizi Zulkarnain Nur Farah Adila Amirul Techno Teens G1 Aru G1 G. Zul Zain, thank you for the sub. Thank you. PC spec apa harga, Bat? Dia tanya. Main Legend Bitbox. Nah, man. PC spec harga berapa? Dalam 5,000. Nanti akan tambah lagi 1,000. Oh yeah. No, 2,000. Holy shit. So basically, apa? Naibu lah basically. Ayah yang naibu lah. Damn son. Pokok under 6k. PC spec. Pergi depan ni lah. Sorry. Kena batuk tadi. G batuk je. Untung lah boleh mute. Nah, untung lah boleh tekan picit-picit. Tapi aku pun boleh, aku ada battle power. Bing. Aku cabut kabel USB je. Cabut kabel.
Aku lagi ganas. Fuck sir, it's fucking game horror nanti lah. Ni level 2 helmet. Game horror aku akan buat series. Kalau new game aku akan stream the first episode and then second, third, aku akan buat series recorded bukan. Okay, aku pelik kan guys. I'm sure. Misal? Misal. Aku kan pelik, aku berterima kasih ha. Kenapa? Jauh betul dia. Bagi apa? Dia bagi aku helmet level 3. Oh. Okay, aku tak pasal aku kena level 2. Wow. Aku tak pasal. Okay then, okay then. Tak apa, ambil, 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 ambil. Tak, aku lupa. Cuba pakai processor i9 Extreme. Nope. Daripada aku buat i9, baik aku AMD Ryzen terus. Yep. i9 sebab aku i9 is not any better as actually 7700K lagi better than i9 kalau kau nak tahu lah. Yes. Gaming performance lagi better i7 7700K. Yeah, actually processor ni kalau nombor besar, nombor-nombor besar pun tak ada guna juga. Kau kena tahu dia punya internals dia. Apa nama tu? Chef, siapa tak ada healing, aku ada 9 first aid. Nak giveaway bagi ni. Bagi aku sikit. Come on, aku nak giveaway eh. Okay. Giveaway. Alright, okay, kita spin number. Ada dua. Streaming. Aku nak streaming streaming PC nanti aku akan build. So itu pakai AMD Ryzen. Bila habis? Bila habis apa? Abang kena ohami. Nak enough space. Dia yeah, booster je. Give me booster, give me booster. I need booster. Aku satu je nak ambil. Okay, thank you. Bak tak cukup booster. Oh, lupa. Syah mana list? Siapa? Syah mana list? List? Aku dah hantar ke Ashraf lah. Aku dah ada PM dia. Dia ada dua PM option. Kau. Dia dah, aku dah PM kau. Aku dah kasi dua option. Kau nak use item atau new item? By the way, kalau korang nak tahu full specs aku dah update aku punya PC specs dekat bawah tu. So tak ada GPU dengan processor sahaja. So semua ada kat situ. Literally sampai casing, sampai mic, sampai keyboard. Tipu kau cakap. Tipu kau cakap. Ni apa benda ni? Ha? Ha? Aduh, gaduh. Nampak? Oh ya, ni ni nampak, nampak. Nampak ni, aku dah tunjuk kat stream ni. Aduh. Sekejap aku update. Spek PC power. Diam kau lagi ya, aku tengah titik diam lah babi. Ha? Okay, you guys boleh apa refresh stream untuk check PC spek baru aku letak. Okay, sekejap. Kereta. Kanan aku, kat jalan. Okay, nampak. Dia nak masuk bandar depan tu. Nanti jalan tu. Sementara dia pergi kat rumah tu. Don't forget to like guys, share the stream. Share with your parents, with your girlfriend, with your friends, with your exes. Exes? Lihat Syarah, gurau-gurau je. Kita gurau-gurau malam eh. Gretik-gretik eh. Aku gerak ikut pro goal. Ada lagi satu kereta? Ada lagi satu kereta? Name Syah belakang kita Syah. Shoot. What the hell was that? Kaki dia tu nak cari korang. Kaki dia. Holy shit. Seko. Okay, I got a fucking kill. Tiga orang je yang tonton. It's okay gamer, it's okay. If you want more people to view me, sila share. Kau ingat kau ada scope, kau boleh tembak aku kena? Ha? Come on. Red dot SKS je kot. Nah, ambil ni, ambil ni. Ambil ni kat aku. Yo, help me. What's up? Nah, ambil ni. Take this. Alright, thank you very much. Dia red dot tak? Badan tu kau boleh loot lagi. Ada kau punya setter. Tak nak. Ada chip pad ni. Ambil chip pad untuk kau punya ni. Untuk kau punya SKS. RFJB, hello. Welcome to the stream. Welcome. Belakangan kita tadi ada orang kan? If you guys want full PC specs ada dekat description right. Kat mana, kat mana? Dekat 285 belakang dinding. Alright, tutup belakang dinding. Nak proceed. Circle guys. Okay, gerak circle. Don't know circle lah, tak don't know circle, shit. Mana cipet? Dekat dalam kat tu, tempat tu. Badan orang tu. Go, masuk. Baru 30 minit. Apa nama baru 30 minit. Eh, tak jadi. New video is up guys. Korang boleh tengok. Give a like and share the video as well. Share the stream nak as well. Nak seberang jalan ke? Eh?
Ada orang sana tadi. Man, I'm so hungry. Jangan terus mamak ya. Cik nak ajak aku pergi AR ya? Pepes. Nak pergi AR ke? Sekejap. Aku terfikir. Kang, aku tak sebab masuk dulu guys. Aku macam risau. Tak, aku sejak turun tapi takut film lagi bising. Aku keluar tengah malam ni. Ah, oh, dia tembak. Aku. Tembak apa? Tembak korang. Dia tembak aku. Kat mana dia? Kat mana? Dekat ni. Aku tak nampak dia. Siapa aku tak nampak. Aku tak nampak. Dia mana dia tembak? Aku tak nampak. Tu aku nampak bangunan tengah. Kat belakang bangunan tengah. Oh shit. Oh, calm down, calm down. Relax, relax, relax. Tapi tak boleh relax kat lah. Circle. Aku tak nampak, aku tak nampak. Shit, mana ni? Dalam, dalam tu Syed, dalam tu pun ada. Okay then, okay dalam then. Bangunan tu pun ada Syed. Dekat kereta, dekat kereta seorang lagi. Ya, dekat kereta ada, dalam bangunan pun ada. Alright. G, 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 cover G. 35 minutes live already. Surprise, surprise, surprise G. Okay, dan yang soal aku ada healing. Aku belakang sikit, aku belakang sikit. Circle. It's okay, it's okay, it's okay. Oh, dia timbak aku. Ya, nampak cleavage tu. Ya. Oh yeah, oh yeah baby. Alah, tak nampak dah, okay. Alah. PG 18, eh 13 lol. PG 18 pula. Kenapa tak ada? Okay, Ashraf, second option tu ada yang harga tu termasuk RAM dan juga CPU dan motherboard. Dia satu set RM900 tu. Kenapa cakap RM900? Sebab itu memang harga standard kalau market sekarang lah. Kalau for 4th gen ataupun 6th gen, 7th gen memang mahal sikit kot. Masuk circle lah, kita tunggu dah circle. Belakang lah, diorang pakai AUG eh. Okay. Wih, perlu saya boleh tahu. UG senang lah anak-anak tu nak recognize. Dia bukan pro tak pro je, dia banyak main tau. Kau tengok lah dia punya hours dia. Bukan cengkau. Oh dia ada orang tembak aku, belah kanan. Tak, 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 atas bukit. Dah 215. Depan kita. Bodoh, oh, shit. Ui, shot. Okay then. Why suck. Aku nak cek benda untuk makan, aku lapar tu. We'll be back later. Later? Sekejap, aku nak cek makan kat bawah jap. Kat dapur jap. The fuck. Ah, tak boleh connect pula. Fucking PUBG man. Pergi toilet, aku pergi toilet jap. Alright. Never mind, kemudian aku tak tidur lagi malah. Let's go, pergi. Pergi ke toilet jap. Okay. Ni sasa hacker. Without sign of sight. Tapi new one tu lah, new one a bit expensive lah. Tapi tu Ryzen lah, betul lah Ryzen. Tapi kau boleh tambah lagi dan ada 500 tu, kau dapat 0.5k. It's a good PC dah. Main Fortnite nanti, maybe esok. Oh, Malaysia create lagi. Jual apa lagi buat? Kau nak buka? Nak aku buka. Aku buka survival ni lah kot, sekejap. Mike. Da-da-da, fucking boot. Malaysia, oh, sekejap. Malaysia tak payah key kan? Tak payah, eh Malaysia kena key. Ya. Eh tak payah, Malaysia tak payah. Tak payah lah. Tak payah. Yang kena ye, key. Aku, ye, aku nak YOLO lah. Oh, YOLO sial. Ah, shit. Fucking polo. Desperado dengan biker. Eh, tak. Desperado kena key. Shit. Desperado kena key. Misha tak payah key. Eh. G ready. Ke Misha kena key? G ready, G. Aku dah buka dah Malaysia. Tak ada, tak payah key. Key. Dapat apa? Fortnite next week, guys. Hari ni aku punya last day of the week aku stream. Then so next week it's time for Jiamu and Shia stream. Hoho. But it's so bad. Bad nak malam Jumaat lagi. Hoho. Malam Jumaat sekarang gila.
Benda kau mepek ni. Ni lah malam jumpa aku, sedih kan. Dalam birthday pula tu kan. Dah, birthday main party dengan member. Habislah birthday. Main dengan G. Main dengan G pula. Main dengan G, main. Tak ada lah. What no the fans fuck B, ya? Yeah. G scream dah jadi meme kat channel aku lah. Sumpah je kak. Fuck, serious lah. Aku babis siap ni lagi. Kau dah tengok habis yang video? Dah. Sampai last. Don't worry, aku isap okok je pun. Dia okok. Best meme aku. Mana kau dapat aku punya tu? Oh, kau download lah. Memang lah, aku stalker dulu. Tak, kau punya, okay, kau punya jerit memang, kau punya jerit memang priceless tau. Sangat priceless. Cuma main GTA Online, aku dah penat main GTA Online. Berapa? 2,000-3,000 jam ke main kat ni. Main kat phone. Lancar main kat phone. GTA 5 on phone, up now, download on APK. So access. Jangan bodoh aku main rainbow lagi kan. Main rainbow kat phone kan? Rainbow kat phone. Macam ni kan? Picking. Mana? Entah. Start. Kita kena start. Jauh, saya akan cari kereta dulu tu. Ya, turun yang giat lah. Turun yang giat, so kita pergi ustaz. Belajar mengaji. Ya, kita turun kat sini. Tak ada. Tak, kita drop kat sini kan. Kat sini suara kereta. Cari kereta. Nah, yolo, fight dekat Minas. Jom. Jom. Tak, sambil kat sini ada kereta. Tengok ada kereta, ambil kereta, ciao. Boleh kak. Ada kereta ciao lah. Kau ada kereta ciao lah. Kau ada kereta ciao. Kita main safe lah. Aku scan area tepi-tepi lain. Aku dah install kat SSD pun sama je, but loading sama. Apa dia? Aku install kat SSD pun sama je. Sebab kau tak optimize je. Kau tak reti. Tak ada orang kat Minas. Kau tak reti. Oh, ada. Is there a car I can use? No. Loot je lah sini, alang-alang. Fuck, tak boleh tu. Pergi kat factory ni. Fuck, aku sorang kat sini. Aku dengan kau, bud. Aku dengan... Dia masuk kat kiri, dia masuk bangunan kau tu, bud. Dia masuk bangunan kau. Hah? Eh, tak. Dia pergi kat bangunan kau. No. Mana? Depan kau je. Tapi tak ada weapon lah. There you go. Coming to you guys. Aku shoot kan. Dia masuk sini. Dia tak masuk sini. Ada scar je. Kita dalam circle like always. How are you, bud? Fine. Jom. Let's move to see different. Shotgun lah, shotgun. Fuck, tak cukup. Tepuk dulu nak. Ya, tegak lagi diorang lah. Ya, jangan. Fuck, kita jauh tu. Lek, cover. Aku datang dekat kau. Masih dekat sebelah ni. Oh, fuck. Potato. Oh, bodoh. Jangan tembak aku. Mana ada tembak kau? Kena aku sikit. Ada orang kat atas ni. Atas ni. Eh, Arik kau. Atarik ada orang. Member dia. Assalamualaikum, motherfucker. The fuck, G? I need that. Boleh get a helmet sini ada. Nantar jap. Eh, G, kau tak ambil helmet bawah tu. Eh, lah, aku tak ambil. Fuck, saya tadi aku dah ambil dekat rumah saya tu. Aku dah aku tak pakai topi. Ada orang. Member dia. Mana datang dia? Come here, boy. Where are you? Habis kita semua shotgun. Mesti dia macam, bodoh, kenapa tak tantur aku? Dia tu lah. Dia win. YOLO. Dah kena cari, aku nak cari shotgun sekejap. Shotgun cok. Pergi tempat lain. Build lain. Yeah. Aku gerak dengan progo. Aku risau dia dah pergi dulu. Aku dengan bat.
Coming to you, Bat. Tiap mana tuan eh? Oi. Hello. Come on, Syah. Tiap, aku tak tahu jangan keluar. Tiap. Aku tengah petak eh. Oh, tu. Tiba-tiba kau. Kakak kan atas. Coming to you, Bat. Aku pergi. Bag aku tak ada. Aku tak ambil bag tadi. Bubu. Kau orang mati dia ada bag kot. Ambil sebelah ni eh. Tu apa pasal? Fuck, now I'm in search of a bag. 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 Cak Aylan, bag. Bag. Dia bukan macam tu, dia bag. Hello, bag. Kalau ada bag jumpa. Eh, hey, cakap. Okay. Kalau bag jumpa. Kalau ada bag jumpa. Jumpa je lah. Kalau ada bag jumpa. Ada Win? Win 94 tadi. Oh, tu pun agak. Sekejap lah, aku nak pergi lah, mate. Come, datang. Syah, I have... What do you have, my friend? What pun tengah live PUBG, alright. Ni back, okay. back. Nampak dia? Dekat depan aku. Back. We just did it. Yeah. Keluar. Luar tangga ni. Back kat sini. Aku atakan kau. Dekat dengan crossbow. Hey, korang. Enemy spotted. Ni. Luar tangga mana? Ni dekat bow. Yeah. Crossbow. Jangan. Oh, aku tak pasal. Kat mana? Dekat depan ni. Jom, kami tu dah. Kat atas. Atas pun ada. Dekat atas. Kami tu guys. Tangki air. Tangki air diorang. Kami tu guys. Tangki air kat belah mana? Belah korang. Belah west ke? Depan korang tu. Yang ni amat aku mak orin tu. Oh, aku nampak dia. Dekat mana, Bat? Dah, down. Atas tu, depan kau, Syah. Naik. Di down. Atas. Ada member dia. Aduh, kena copyright. Siapa copyright? Come on, man. That Winchester tu. Kau itu kejap aku buki bak tu. Mari. Ni ada balik betul kak. Kau kau ambil balik betul ni. Fuck, nampak aku lompat. Oh, fucking hell. Dia pergi kat warehouse depan ni kot. Minggu nak datang kot. Tak sure je. Cik. Siapa ada extended SMG aku nak aku pakai vector eh. Takde. Ada ni ada pro player. Ada helmet level 2 atas ni. Helmet level 2. Ni. Dekat aku. Oh, bagi itulah. Pro gold. Mei. Ambil lah. Aku nak vest je. Aku tak ada vest lagi. Aku dengan Bat. Dia holo scope ni tu. Okay, nice. SKS ambil. Ni cheat pad semua ni. Baik. Bat datang kat aku, Bat. Peluru. Huh? Kau nak peluru tak? Peluru 76 tu ada kat sini. Woi. Ya. Aku drop sekejap. Aku drop sikit. Berapa kau nak drop ni? 60. Okay. The fuck do you want? Let's go. No. Yeah. Red soon. Oh, red soon. Tapi dia takkan drop. Duduk bawah. Malam bosku. Welcome. Duduk bawah tangki lah. Apa lagi? Penakut. Okay. Apa? Fortnite eh? Fortnite. Bodoh saja. Tak, pandang belakang dia nak turun. Yeah. Alright, aku rasa kita dah clear tempat ni. Where do we move? Graveyard? Boleh je graveyard. Graveyard jom. Orin. Chicken dinner bang, insyaAllah. Babi kuat lah sel.
Let's go for nak chicken dinner guys. Graveyard, graveyard. Ada is. Ada apa? Ada SMG. SMG? Is it? Batu Nizam. Aku dah ambil lah. SMG eh? Tak, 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 tak. Okay, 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 SMG ni. Kau nak vertical lah? Vertical aku dah ada ke? Any aku... extra quick draws? Main Fortnite ya, aku akan main Fortnite next week. But kau nak AR eh? Ya, aku dah AR. You? Memang aku bagi 2 kan? I'm in need of 76. 76 is 2, aku tak ada. Sebab dia KS, KS. Aku pun tak ada. Tapi that shot was nice lah. Aku tembak pakai Winchester. Tak lah, aku pun tak Adam sedar. Adam Zafran, ikut-ikut. Hello, pedo dah sampai. Welcome to the stream, guys. Hi. Welcome to the stream, Adam Hayasa. Ikut-ikut Kimochi. Fucking Hayasa, man. Well, you know him. Ni ada, ada AK? AK bullets? Apa sure, apa? Nice, send a quick draw. Oh nice, very nice, thank you. I love you, let's go bullet to this. 762, perugol dalam rumah ni. Perugol, tak boleh habis eh. Kau ambilkan lah. Bang, dekat PUBG dapat buat emoji mah. Nah. Bukan emoji, emotes. Emotes G. Diam lah G. Tadi Aisyah nak nama okay kau apa. Cuba try nama aku ke? Imut Syah. Ha. Syasha. Masalahnya ha. Syah kat belakang sekarang ni. Ya yeah, dah. Belakang apa? Careful dengan church. Ni ada vest ni, ada vest ni. Kita semua dah gerak Syah. Korang si tak duduk lagi kot. Why? You nak go salam. Kata nak ke graveyard. Okay, okay, fine, fine. Yeah, yeah, we graveyard right now. Fine. Mesti doh tempat ni tak duduk lagi. Kepala longgang ke? Fuck man. No. Don't think so. I'm on my way. Eh, kau tahu tak dalam PUBG ada achievement pakai everything apa nama? Tapi letak on every weapon kena ada silencer on every slot. Eh, ada achievement for that. Oh babi. Aku dah buat dah. Aku dah dapat dah G. Kau pernah nampak dekat floor satu stack apa ni 150 bullet. Eh ni ada flash hider SR. Kalau ni nak lambat ke aku kata selamat hari jadi bosku. Eh hey, no no. Tak apa tak, tak lambat. It's still early. Thank you, thank you. Aku pergi kat area graveyard ni. Waalaikumsalam Syaraf. Ya, kenapa? Dah bosan dah budak ni. Pisang. Member pisang kan? I got 4 times for the SKS user. Ni ada bullet lagi. Eh, I need 556. Too much ammo you. Mana? Pasal ada 4 times? Kaku, kaku. Kau nak sembah aku. Kau nak sembah aku dulu. Ada orang nak pakai SKS ke? Tak ada, tak ada, tak ada. Don't know, tak kisah. Eh, kau nak ni tak? Peluru. Thank you. Asal kau tanya kau nak switch apa tu? Tak, aku ada car. Oh. Bus ni lah SKS. Kau nak SKS kalau 2 time? Sini ni, aku belakang kau. Alright. Oh. Lagi 30 cukup kot. Turu. Hey, dia tibet baik. Siapa nak Uzi ada 200 ke lalu. Aku ambil balik buat apa. Ada 556 extra tak? Nah, what time? Polo. Siapa nak 2 time ambil? Thank you. Untuk bat. SKS bat. Cik Pat. Thank you. Nah.
I want that 556. Apa ni? Aku ada 90 lah. Golong bagai 300 semua. Ni lagi. Nah ni pakai. Fuck. Baik ambil baik. Dah. Alright, that's enough I think. 120 account 20 kan? Nak sikit. Eh aku tak ada ammo ni lagi tu. Apa dia? Okay, ammo 762. Aku bagi, aku bagi. 30 eh. Alright, thank you. Ada 556 lebih? Tak ada. Aku ada total untuk 2 weapon 100. Nak 762 ni, nak ambil satu lagi. 30 lagi. Nak. Siapa ada angular grip ke? Apa tu? Aku ada angular grip. Nak 556? Nah, tak ni. Angular grip. Man, yeah, aku ada vertical. Ha, siapa nak? CSGO for a while, man. Kalau di MP, siapa nak vertical MP? Vertical aku dah ada. Bonnie tak pergi kan? Tak nak vertical. Tak nak, dah ambil lah. Eh, Bonnie okay. Kau nak pergi. Ada 5-6 extra. Dia ada, bos. 5-6 extra tak ada. Okay. Kita gerak ke... kotak. Ada bagi, ada bagi tak ada orang. Masa aku spawn kalau 6. Oop, there we go. Bukit. 7-6-2 kat sini, siapa nak? Aku cukup 45 SKS ni. Hey. Now we talking. Okay. Mana tu? Kat rumah tu 300 aku dengan shot. 300 10 kat rumah tu. Cuba tak, main bukan, zombie mode bukit. Seberang seberang bukit, belakang bukit. TV3 TV3 dengan Fatah balik ke siapa? TV3 EG. TV3 EG amok balik. Fatah balik ni Yas Syafiq. Oh, aku bawa pesan tu. Yup, east northwest. East barang baik. Belakang bukit tu ada orang lah. Gini ni, gerak ni San Martin. Orin lah. Kita gerak Orin dulu. Oh, ada kereta kat Orin tu. Nampak? TG5 okay. Bukan, dia tengah gerak. Jeep. Mana Orin tu? Nampak. Dia pergi ke Orin tu. Kenapa aku tak nampak Jeep punya ni? Aku pun tak nampak kak. Orin yang biru? Biru aku nampak, Orin tak nampak. Aku pun tak nampak sebab Jeep dekat bearing tak ada Jeep. Kau punya mark tak ada, maka kau kat bearing. For some reason. Dia pergi kat rumah yang marker biru eh. Bug kot. Tu kan marker biru je. Ni sini hijau. Dia pergi ke hijau. Ah, okay. Mak kau hijau. Tak jihai mak kau hijau. Awan ni kai. Habis belakang tu ada lagi. Ada kereta kiri kita. Itu truck tu. Itu je truck. Pon. Macam tak loot lagi ni nampak ni. Macam je eh. Pintu. Okay. Cakap, sorry betul tadi aku cakap dia. Aku cakap sendiri bro. Kita stay dalam circle. Kau tak on pun kan. Ke kau on? Tak perasan. Ni 556. Ni ada 762 lagi. Oh, M4. Can I? Ambil lah, tapi peluru tak ada. I don't mind, can I? Dekat mana G? Aku dah drop dah semua attachment. Dekat mana dia? Dalam rumah ni, depan ni. Okay. Direction? Ini, yang depan ni. This one? Yup. Ada one mana? Belah kanan, masuk belah kiri. Oh my ni. Yes. Masuk belah kiri kat bawah tak ada. Nope, tak ada. Fuck. Mana M4 tu? Over here. Sorry, salah rumah. Mana? Sini ha. Sini. Lol. No. Mana je? Mana? Betul-betul kat sini. Masuk belah kiri. Atas oh, ni. Okay. Attachment semua ada eh, Henry? Tak ada. Aku drop size tu kau. Masih aku ada. Saya aku ada. Okay.
Okay, but aku ada standard quick draw SR. Aku just nak buy stock je. Ada AK dalam rumah ni. Siapa-siapa nak? Oh, come on, drop, make drop, like drop, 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 my drop. My birthday, dude. Please, my birthday. Yes! Yeah! Happy birthday to Bat. Okay, kita camp dalam rumah ni. Kita camp rumah ni. Kita camp rumah ni dulu. Camp. Aku cari rumah lain. Jom. Tutup pintu. Kita rumah ni. Okay. Jap, pecahkan dulu tingkap. Pecahkan tingkap tu. Okay. Aku duduk bawah. Good. Ya, aku tengok dekat buku area dia sikit. AWM. Icon 24. Okay. And MK14. Just... Or MK14. I don't want. Icon... cover aku eh. Aku YOLO eh. Okay guys. Okay, aku ada clean shot. Okay. Kita semua ada clean shot. Aku tak boleh tengok bukit tu. Birthday present sampai depan mata je. Happy birthday tu dia keluar lagu kan. N24. Babi. Fuck, daripada kiri. Yep. Aku ada kat sini. Let. I come to you. Siapa ada smoke? Yep, daripada kiri. Banyak smoke kat aku right now. Banyak smoke. Dah. Tak nampak daripada grafik kat mana. Sekejap eh. I'm taking this one to four. Aku nampak ada orang. Oh, aku kena kat bukit. What the hell? I'm running to the house. Babi lah. La ilaha illallah. Menyesal saya ambil. Jaya hebat. Alah. Aku mati. Bye-bye. Bila mana G? Nampak tak? Aku nampak 150. Jamu kill 155. Yes. Tak nak bagi dia dapat kill. Rancau. Aku nampak Syah 165. 3K. 165 eh? Mana? Kat belakang pokok tu. Pokok besar ni? Ke atas lagi? Aku nak mana tahu mana diorang ni? Kat belakang bukit 165. Orang kacau hadiah aku. Betul. Haji, kasi aku bullet sikit je. Apa dia? 556? No. 762. Sikit je. Takde. Aku takde. Okay. Never mind. Jajah, kat sini ada. Rumah. Rumah connector. Dia aku cek mana orang tu. Oh, dia tembak aku. Tu belakang. Straight forward. Ke belakang. Relax. Nampak bullet hole je. Mana that motherfucker? Bunyi dekat tu. Tema kita. Dekat mana dia? Tak lain. Presser, what the fuck? Tak, aku tak nampak dia kat mana. Presser ni. Ni. Tu Syafiq pakai presser. Syafiq, mana dia Syafiq? Dekat graveyard tu. Okay. Nampak kotak banyak-banyak. Ya. Aku pergi kau je. Oh. Nice. Aku pergi kau je. Kotak banyak-banyak. Okey, nampak. Kotak. Okey, nampak. Nampak. Syah, daripada kau, bearing kat mana? 145. Kotak banyak-banyak tu lah. Lepas ni main mode zombie, aku tak ada custom server lagi. Tak boleh main zombie. Bunuh lagi member aku. Dia luar circle kan? Tak. Ui, dia tembak aku. Tak nampak dia orang kat lain. Aku nak masuk rumah connector jap. Dia orang ni lah tu. Apa? Cover tu. Atas bukit ni. Okay, atas bukit nampak. Atas bukit. Tiga orang. Lagi shot.
Kena, oh wow, kena. Tapi dia pakai lebih cermat. Syah tekan hold, Syah lepas kau tekan tu. Haa, ya, aku try up, boleh tak? Kat mana, boleh. Kat mana? Tak dapat kan? Hold, bukan right click, hold left click. Oh. Oh, okay, thank you. That's how you want to see your long range shot. Aku heal jap. Belakang bukit kita ada orang 310 tapi aku tak nampak. Oh, atas tu. Oh, clean shot. Atas sikit. Ah, sikit lagi. Awal sangat syak. Dia dah duduk dia melo tu. Kita sini circle eh. Kat belakang kita. Bearing mana? Syafiq, tak bearing? Nampak. There's 18 life. Oh, kena. Oh. Kena. Kena. Oh, sikit lagi. Lol, dia tengah lawan. Oh, dalam head, Syuh. Dalam head, dalam head. Baik-baik, tak ke belakang kita ada orang. Sama macam tinggi. Dekat. Okay, nampak, dah head, Syuh. Dalam head. Ya, nampak. Digerak. Orang. Shit. Siap cover je kepala kau. Dekat depan kita ada orang. Depan kita. Rumah depan. Bom, letup. Bring grenade. Grenade go. Oi, tak masuk. Oi. Woi, woi, woi. Butuh ni. Ya, ini melelok sia. Sorry. Bagi ni. Careful. Dah biar begini. Yo. Dia tak ada helmet. Yo. Rush. Go. Tepi. Mati. Ya, aku revive kau. Ji, jaga tak kau masuk. Jaga entrance. Ambil smoke tu, Ji. Ambil smoke kau. Ji, jangan loot dulu. Jangan loot dulu, Ji. Okay, now you can loot. Smoke. Now you can loot tu, smoke okay. Tu. Ah, depan dia ada car nanti kat sini. Sights, kalau dia panjang aku nak. Tak ada. Dia ada red dot. Siapa nak? It's okay, I'm good. Jangan cari orang tadi. Orang yang dekat hat tu. Oh, mini 14. No. Tu orang tu. And now. Shit. Awas sikit Syah. That range laser. Woo. Oh. Woo. Guys. Daripada rumah sebelah. South. Rumah sebelah. South, yes. G masuk. Revive tu. Terus. Revive. Don't worry. I'll cover. Dia last circle. Full boost lah, guys. Full boost. Nasha, aku drop. Oh, thank you. Dia seorang. Aku tengah heal up. Jadi kita gila. Yap, let me heal up. Oh, aku nampak bukit belakang kita ada orang no fast. Dia turun sini tadi. G, kau dah rumah lagi kan? G, kau keluar sangat tu, G. Belakang sikit. Jaga rumah ni, aku tak healing. Okay. Memang aku nak habiskan boost ni. Bebek rumah belakang. Okay. Ada orang kat belakang kiri kau, Pergul. Bukit. Syah, aku nak gerak. Aku jaga bukit ya? Oh, dia tembak aku. No, daripada rumah. Rumah belakang. Nice. Oh, kereta sih, kanan sikit. Ah, yes, that one, that building. Use your rifle, dude. Bahaya. Oh, circle, never mind. Bye.
Ui, bapak ada daripada mana siap ini putih ni? Mana dia? Mana dia? Mana dia? Dekat hat sana, hat sana. Okay. Ah, yang tu tipu. Dekat atas bukit tadi aku cakap. Atas, atas. Oh, belah kiri kau. Kat belakang pokok, Syah. Wah, atas tu, atas tu, atas ni. Ada flash. Tau, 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 tau. Nampak, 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 nampak. Alah, aku nampak. Nice try, nice try, nice try. Shit, aku sumpah aku noob saya PP. Shit. Improve, improve. I know. It's 1:05 AM. Apa itu intern? Fuck. Hey, tapi people watching, hello, hello, welcome guys. Welcome to the stream. Sorry aku fokus mode tadi, tolong diorang. Yep. Oh shit. Never mind. Boleh 5 minit break. Ya, Rangel. Bagi sekolah. Mari-mari. Eh, apa Deadpool dah keluarkan trailer baru kan? Oh, nice ya trailer dia. Game bersekolah lo. Terlepas apa, kalau tak ada apa-apa. Terlepas? Tidak apa yang anda terlepas. Tidak ada apa-apa. Touching everyone's ass is good. What do you say? Ah, she. Ah, tak sampai school. Ah, sinilah. She. Mana lagi? Trinity Triangle jom. Boleh je sampai school. Lagi school. Yolo. Yolo boys. Tapi pergi school stick together lah, macam itu. Tanya kat kawan kau siapa nak tengok Infinity War. Oh, kita semua nak tengok. Semua nak tengok. Siapa tak tengok bodoh je kau. Siapa yang yang Marvel fan tak tengok Bobo Talaga. Putain nama Bobo Talaga tangi nama. 3 2 okey dok. Hey Muhammad Daniel Hazim, thank you for the sub. Thank you, thank you. We are getting closer and closer guys. Right now at 2913 subs. Wee, nice, 3k sub. Lambat lagi, 100 follower Twitch lagi. Yep, nak dapat affiliate Twitch lagi, nak dapat sub lagi. Haa, aku rasa 4 men je lah kot sini. No one going school. 4 men je lah kita. No one. G, never trust it. Never trust. No, look around. Shahmi, thank you. Thank you for the sub. Thank you. Welcome. Tadi kena babi, dah kena bodoh lah. Aku pergi terus school. Ya, aku masuk apartment satu ni, so pergi school lah. Ataupun dua apartment, dua school. What the fuck? Boleh. Aku apartment dengan I'm going to school right now. Tadi kena babi, dah kena bodoh pula. Suka tak jawab. Bak seorang pergi school. Aku nak pandai. Tahu lah aku bodoh. Bodoh pak main gun, the fuck. Semua 45 CP.
Give me something yo. Oh, military vest, hello. Habis eh. Setiap kali aku pergi, tak ada benda best-best. Ni aku dah M16 lah ni. Oh. What's this? Eh, kata dua orang apartment, dua orang school. Nak buat macam ni? Aku tak tahu jadi. G, G, no, no, that's my place. Okay, G, mari masuk eh. Aku dah bagi salam. Assalamualaikum. Oh. Habis. The fuck. G main ambil eh, apartment. Dua seorang kot. Dia nak dekat tiga. Ada tingkat atas kan? Like CCT dude, aku ambil satu apartment kot. Aku baru satu eh. We can share, we can share. Fuck you man. Aku ada gas can je kot sekarang. Gas can? I got no fucking weapon at all. Atas ni ada dua shotgun. Tiga. Fuck you man. Tengok aku dapat tiga smoke. Wow, ada UMP. Shell. Give me that fucking UMP. Come, second level rumah kau tadi. Eh, rumah aku? Rumah yang kau nak masuk tadi, yang kau baling. Kau memang. Second floor naik tangga belah kanan. Syah. Kau nak M4 tak? M4? Kau nak kasih aku satu ni? Kau nak kasih aku satu ni? Ada M4, ada standard mat naik atas sekali aku drop. Toi cakap kalau aku tahu aku masuk sini, aku masuk sini lama lah. Damn! Kau pakai weapon apa? Kau pakai weapon apa? UMP AK. Baik, ambil satu sekolah, yep. Aku sweep habis-habis lah. Kalau ada extended SMG, bagi lah. Alright. Ada. Oh, 8 time. Hello. Happy saya. Baik dapat semua loot-loot best saya. Aku gerak school lah. Dah habis dah Haji. Fuck. Aku nak sweep. Literally aku sweep habis. Rozok tak ada orang nak gerak sana. Yup. Ke nak naik kereta cari pergi shooting range. Aku pergi sini dulu. Bye. Bahasa ni suara kereta. Bahasa ni suara kereta. But nah, extended. Aku jumpa kereta depan ni. Oh, four right. Times. Hello. Nak four time. Kedua depan pintu keluar. Okay, kau tak kena pintu. Kereta ni. Who the fuck is door man? Kuning, okay. But mana kau? Aku jawab kau kat depan pintu masuk swimming pool ni. Haa. Nah, kau nak apa ni? Four time sambil. Four time. Okay. Izan Haziq, hello, welcome to the stream. Ni bermain AK. I found scar. Siapa pandai big box? Hey, I don't know. Hello for time. But kau ada vertical tak? Lebih ada. Eh, tak ada. Nak? No, tak ada. Shit. Sorry, disappoint ya. Hello. Nak angle?
Boleh juga. Sebab aku kasi ke vertical lah, aku pakai angle lah. Aku pakai angle, aku pakai vertical. Aku pakai vertical. Aku pakai vertical. Okay. For your what? For your bird? To cover your bird. Oh. Stop kau. But get it. Stop. Hello. I'm so funny though. Hello. For time hello. Pergi kat Syah. Syah, Syah dah ada. Kau ambil lah. Hello. Kau ada apa? For time. Apa Syah, aku jumpa apa? Kau nanti eat. Hello. Yep, kau nanti eat. Aduh. Aku ada SMG, kau nak yang terlibat? Dah, aku dah ada. Dah, dah, dah. Kita tahu kat belah sini tak ada orang. Tengok belakang, ialah 24 jam. Belah west tak ada apa-apa. Serius tak ada orang. Unless orang ambil kereta, cah pergi sana. Babi ada 2 AKs ni. Most probably dia orang buat macam tu. Sesiapa guna SR, aku ada extended. Aku ada cheap pad SR, day times. Oh, aku dah jumpa vertical dapat. Happy birthday to you, Makobi ka you. Hello, thank you. Thank you for the wish. Okay, thank you. Boom. Mana? Direction. Bukan Syah ke? Ya tu. Tembak, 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 tembak. Hilang lah kita. Haa, tembak lah. Haa, tembak lah. Oh, minta-minta lah tu kan. Tutup kena. Yeah. Aku sampai SMG. Buat mana kau buat? Aku nak. Come, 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 come. Come to Papa. Lol. You're not my father. Come to Dada. Awak lagi Ji, awak lagi. Kan tu dah apa ni Ji, last game ni Ji, lai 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 lai. Sini PC Pro je, mobile P card. Boleh tak? Okay, kau nak ni kan? Aku embrace kau tadi. Ni last game eh? Ni vertical, haa aku vertical last game. Tidur. Cui, Dota. Testing, testing sikit. Oh ooh, my god, heaven. Bunyi dia. Tak dengar bunyi kot, dekat lain. Hui. Ha ha. Kau dia lagi, juga. Dia lagi silent daripada UMP actually. Ya, yeah, memang. Kau guna apa? Vector. Vector. Vector standard silencer. OP pun tu. Vector standard silencer. Lagi sakit benda. Yep. Oh, okay. Itu baru betul. Memang 45 lagi tebal daripada Island tu. Mobile Legend. Ha, aku dah quit. Dapat Legend, quit. Lepas tu Mythic keluar. Pukimak. Lepas tu tengok malas nak main. But dalam toilet ada peluru. 45 CP. Haa. Peluru yang 16. Pukimak ni Ji. Aku pun perlukan macam tu. Okay, info apa buat? Rig 500. Semua info aku ada dekat description. Description. Yes. Eh, siapa pakai SR ni? Tak, tak ada. Aku pakai. Aku pakai. Kan 98. Aku ada cheek pad ada 8 times. Kasih aku 8 times je cheek pad. Ah, kasih jelah aku simpan dulu kalau betul ada jumpa SKS ke, kasih cheek pad tu. Kau tengah pakai ni eh, bullet loop eh. Kan 98. Tak, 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 tak ada bullet loop pun. Tapi kau pakai apa kat belakang? Ha? Aku kan 98 dengan 4 time tu je. Pakai lah chip pad. Pakai lu, pakai lu chip pad nanti dia yeah, tukar. Ya, kan. Siapa-siapa perlukan SMG punya suppressor. Oh my god, mana kereta tadi? Jom, jom. Dekat tu, dekat dekat shack. Aku pergi kat shack. Memang dia daripada ni tau, daripada southeast. So, aku pergi apa, pergi northwest. Habis jauh tu, kena check belakang selalu. 4 time lagi, this is not good. Map kat sini banyak 4 time, aku dah jumpa 5 first time. Aku jumpa 2 lah. What the fuck. Ya, aku jumpa sikit. Depan ni dah, rumah hujung ni belum. The fuck PUBG, what the hell is this? What the hell is this whole lie? Aku buat 5-5-6, buat. Kalau aku nak 5-5-6. Aku nak
Okay. Tak, tak, aku confirm bad. Aku ada confirm kau ke tadi? Okay. Kima. Oh, oi. Aku dengar bunyi motor. Lepas tu kau tembak? Kau dengar je kau tembak tu gue. Oh, tu bunyi perogol. Bunyi perogol. Ayat dia kan? Ayat minta berjempak. Ayat dia mencibai ke tak? Ni ada UMP kat sini. Apa sah? Jom, jom circle. Ui. Papa sih kau berapa, Pat? Ha? Papa sih aku 60. Ada kita, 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 kita lain. Pak, pak, pak. Dia lari, dia lari, dia lari. Hit, hit. Aku kena 2 ekor dia. Ha. Habat, ambil, ambil, habat. Mana ammo dia? Sorry. Dia gerak ke arah Jojo Pool. Jom lah gerak. Thank you. Jom. Hydra, let's go. Aku drop for time lah ni. Satu for time aku drop. Bagi aku. Okay. Dori, to Muhammad Nizamuddin. Hello. Welcome to the stream. Welcome, welcome. Headphone berapa? Sorry, aku tak, aku ingat apa dia. Headphone berapa? 300. Tambah sikit lagi dapat Razer headphone 7.1V. Tak, Razer, Razer, Razer. No, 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 no. Branding lebih. Tak, branding lebih. Tapi it's good though. Oh, ada orang full speed but. Cuba banyak orang kat depan main. Seorang eh. Kat mana? Rumah ni, rumah ni, rumah kanan ni. Okay. Curang je. Woi, woi. Dia tengah ni. Tengah kejap. Kurang, kurang, kurang. Bukan, bukan, bukan. Tuh, tuh, tuh. Knock down, korang. What the hell? Kita lagi sekarang. Eh, ambil aku dulu. Down. Dah. Dia aku, aku revive yeah. Bayap, aku revive bayap. Ha. Cover, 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 cover. Dia knock down, ada lagi. Tau, tau, tau. Cover je, cover lagi. Je. Nice, G. Nice. Finally, G. That's something though. Mana dapat duit? Kerja lah. Tak, kerja lah. Ada motor? Oh, oh kita, motor, kita, motor. Kita, belakang, bukit, motor, bukit. Motor, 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 bukit. Jom, loot dulu, dulu. Find some healing. Ninja the killer. Waalaikumsalam. Ada kereta datang? Nice. Ada bagi, bagi. Yep. Masuk skill eh. Mana orang tadi? Mana kotak tadi eh? Ni kat belakang batu. Oh ni, okey okey, nampak nampak. Kat sini. Ada lagi ya. Ada pharmacy tadi ya. Ada sini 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 sini. Baik, baik, baik. Ambil ni, ambil ambil pharmacy kat sini. Aku tak ambil langsung ni. Oh. Ni ada banyak tu. Too much. Apa dia? Compensator okay. Variable 3 aku dah ada. I just want this one. No need, no need, no need, no need. Standard quick draw. Bye bye. Take effect grenade. Some smoke. Nak fountain lagi satu? Dekat aku, dia dekat aku. Suppressor okay. SMG sini. Nah, 4 time. Nah, 4 time G. G, what time? Ambil eh. Take this. I'm dropping okay, vertical. Let's go. Dia naik kereta, naik kereta. Eh, ya, ada kotak lagi sini. There's a fucking box here. Badan tu. Ambil eh, healing lah. Ni. Ambil healing. Let's go. Cepat, aku river kan mati kan. Dah, jom. Dah ramai lah masuk tadi. Marking? Marking? Orin. Tepi laut. Alright, let's go. Tak bisa. Solo. Oh shit, Shia bawa kereta. Yup, no. Mistake. You guys make your biggest mistake right now. Oh. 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 Come on, come on, come on. Yes, yes. Go, go, go. Better route. Dia, alah, dia front flip lah, dia front flip tadi.
Deja vu. Answer in the street before. Higher than the street. Oh, Kansai Drifto. Mana nak pergi? Merah. Tepi merah. Biru tu. Aku rasa dah ada orang kot. Kita duduk tepi laut lah. Lagi bahaya. Duduk kat bunker je best. Depan tu ada bunker. Depan sini ada bunker tau. Ikut lah, tak kisah lah mana je. Tak kisah. Ni biru ni. Ah, okey lah. Ni bukan. Sebelah tu bukan kereta. Biru tadi. Biru ni pun okey kat. Bukan seven tu. Let's go. Yellow boys. Saya tengok ada orang ke tak. Pusing-pusing dulu. Oh my god. Ini sangat menyeramkan. Lagi seram pada dia selit. Ha, dah kahwin ke belum? Masuklah bodoh. Dah kahwin belum? Ada 2 times ni? Ha, dah kahwin ke belum? Okay, tak ada. Kahwin ke belum? Okay, dah. Ha, dah kahwin belum? Okay, semua dah. Semua dah kahwin eh? Ha, semua dah confirm. Kena heal boost siap. Okay. Heal boost? Yes. What is that you call heal ada boost? Ada gator? Oh tak tu kapal. Kapal terbang. Fuck. Kan shot jauh east. Asal aku tak boleh photon. Pak siapa tak kau ambil kau nanti tu. Takpelah. Macam aku tak ambil tadi. Tak. Takpelah. This still learn circle. Yes, we are. Jauh ni east ni. Tapi touch tu. Is that a moving ada motherfucker? Ada scar kat sini. I'm good. Ambil AG. Ambil je. Tengah okay ni. That's not a moving motherfucker. Hello motherfucker. I'm full. Ah, kalau ada suppressor sekarang ni. Hadakah? Shhh. Tengok arah pantai di bumi kita. Okay, area server ni ramai. Yup. Kat sini tadi ada motor lalu. They will be coming through shooting range. Tak shooting ni ramai. Haa. Bunyi banyak lah. Diriring. Haa ni aku nak pecah ke tingkat je tau. Haa dia orang tengah fight. Oop. Jom, aku nampak asap shot 150. 150 direction aku nampak shot kena ni. Jeez, what's that? Come. Okay, kita dalam circle lagi. Oh, dekat tu. Tak cukup dekat lagi. Oh. Dia still dalam circle. So, they will be coming from the shooting range lah. Aku tak suka sial apa duduk dalam rumah, combat dalam rumah, aku benci je. Nak escape susah kan? Keluar. Ada wall kat situ, kita boleh take cover. Tapi sini okey lah. Haa okey lah. Kau ambil belah sana sial, belah sana okey lah. Yep. Haa okey, sini okey. Sini nampak agak lah. Ada view, kalau ingin orang datang, upcoming ke area kita nampak. Okay, nampak ada orang datang? Oh tak. Dia dekat ada tu, shooting range. Okay. Ya, aku ambil shot. Oh, dia gerak ngam-ngam ke? Direction? Satu, 125. Ui, oh, potato. Ya, tu. Tercuk atas. Aku tak nampak dia banyak pokok nampak tu. Si check belah ni juga tau. Belah west, northwest.
Aku cover bagian east eh. Bagian shooting range aku jaga. Aku jaga bagian north north east. Aku southwest west. Dekat pokok 125 aku tu ada lagi tau bang. Okay, biar tu. Oh, baik jaga belakang aku eh. Oh tu ada orang shot. Oh, dia tembak aku, dia tembak aku. Daripada arah, okay. Daripada arah laut. Cari, cari orang tu, cari orang tu. Cari the source. Aku nampak, aku nampak. Take shot. Kalau tak dekat cakap, boleh kita pergi. Oh, dia di, heal, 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 heal. Dia berada dalam laut eh. Helmet kau hancur ke? Tak tak. Semua badan okey lagi. Oh, helmet aku dah nak hancur. Dia baru loot. Aku risau apa? Ada orang bodoh dalam ni yang kita ada. Ya yeah, tu macam kau itu kan? Oh oh. Siapa tembak? Aku, tu aku, tu aku. Aku, aku. So aku nampak seorang je daripada arah bukit. Aku still tak ada visual. Faktor. Hmm, kita kena pergi arah laut kat tu. I'm following you, tak kisah mana. Tak ada lah. Circle tu. Ya. Circle je, tak ada. Circle open lah. Baru circle. Apa lancau tu. Kita kena shot orang yang G tembak tu dulu. Kita kena down, kena down dulu. Mana G? Kat tepi laut. Sini ada SKS. Direction. Bearing. North directly. Ke arah G nampak. Ya. North boleh, directly. Boleh ni. Antara batu tu dengan pokok sebelah dua tu. Sekali lah, let's go. Aku boleh je kalau nak naik aku kereta dah, pergi belah sana. Aku tau. Dah hit dia headshot. Tapi naik bahaya. Tak. Macam bahaya pula. Aku dah, tak tahu, aku dah kena dia shot. Aku dah hit the shot once. SKS. Okay. Dia distract. Jom, sok. Ambil kiri. Belah kiri kita kosong tau, tak ada orang tadi. Ayolah, kita kat arah kiri. Sure. Jap, aku baring kat pokok ya, nak boost. Aku drop my 4 time, takpelah aku ada 2 time. Push tinggap. Oh, SKS. Kalau belakang ni clear, no problem lah actually. Oh, ada orang betul-betul depan aku ni. Dekat marker, kat marker. Kau belakang kita pun ada, hati-hati eh. Belakang kanan tu. Nampak dekat pantai tiga orang. Dah 65 kat belaku. Circle datang ada orang. Ya, kita circle lah. Fokus circle lah. Aku closing dengan dia orang. Someone. Dia orang kat pantai eh. Kita datang ke belakang dia. Sekat. Bukit kiri, bukit kiri. Batu, sorry. Tau. Sekat. Down. Alah, jauh pula sekat ni, babi lah. Depan kita ni eh, depan kita, dari depan kita ni. Tu, ada. Tau. Kiri. Kanan kita kau risau kat eh. Kena seorang eh. Eh sini crash ya, share. Depan aku ada. Tau. Fuck man. Dekat pantai tembak kau tu. Pantai belah ni, belah east. Heal.
Tengah hill ni. Babi mana bodoh? Tu tu. AT. Ni kaki. Dek. Dah jatuh dekat tengah. Woo. Dari 100 macam tu bat. Dia depan kita je ni. Ya, bus. Aku mau bus. Ya. Jangan jinx. Dia masih kat pokok ke? Mana? Kena hit once. Aku gang kau, aku gang kau. Straight tu, bat, straight tu. Oh tu. Hit. Bagian batu, hit one. Okay. Dark, knock. Holy shit. Circle. Oh, can it hit, motherfucker. Bye-bye. Circle, Syah. I know. Kau pergi je circle. Oh, GG. Kan nanti jap. Do you believe me? I know. Do you believe me? Yes. Let's go. YOLO boy. Cepat tu. GG. Number 2. Okay, number 2 lah. Okay. Oh, tadi terus mati lah. Yang tadi pun. Janganlah siapa bunuh aku. Aku nak tengok juga. Alright guys. Okay, Shafiq, thank you. Shafiq, thank you. Hey, Shafiq. Kalau kau tak mati dia boleh menang dia. Ya tu. Jadi noob sikit. Lama tak main. Kita aku lagi. Aku dah lama tak main. Tapi tadi sedap sial orange kill. Abi dia punya hit. Oh, kat situ. Wow, that lean. Babi seksi bodoh lean tu. Sama. Okay, I'm gonna end the stream now. Okay, thank you for whoever yang okay, watching sekarang, Jiro watching. Okay, bye-bye. What the hell, 14 people watching.